Ketika di era senario, saya telah pun diikat kontrak atau perjanjian dengan Grand Billion ketika itu untuk menyiapkan beberapa filem lah. Belum lagi orang kata masuk dalam bab nak membuat filem senario. Jadi filem yang pertama yang saya buat ialah Baginda mengenai sukan volleyball. Kemudian tu uh, kumpulan senario ni pula telah muncul dan mendapat program senario siri mereka tu mendapat rating yang cukup-cukup tinggi. Pengurusan mereka pun minta untuk nak buatkan filem. Jadi pada awalnya okey lah Saya buat tu tu dah menjadi seorang pengarah filem yang sangat-sangat menjadi robotan lah Jadi okey eh Tapi apabila uh, perjumpaan uh, meeting yang pertama Saya diminta untuk membuat filem senario ini Mengikut format apa yang mereka persembahkan untuk TV Maksud menggunakan tiga kamera Dan kumpulan senario ni buatlah apa yang mereka suka kat situ Kita cuma capture Saya pun hmm. Okey, maksudnya buat apa kau panggil Azim Osman tu nak buat? Kan aku menantu dan dengar pula kata sebenarnya siapa-siapa boleh buat cerita senario ni, letak kamera dia orang pandai arah. Dia dah mati saya, panggil orang lain kenapa panggil aku? tu, apabila ditanya ketika itu rata-rata bajet untuk nak menjadikan filem pilihan yang baik tu dalam 800 ke 1 juta lah termasuk promosi lah. Yang mana bila ditanyakan untuk nak buat bajet senario ni berapa? Dia kata kena bagi 3 juta lah. Oh, terkejut orang, Kenapa 3 juta? Ha, uh, dan kau pakai tiga kamera, kau show dah tu, semua tiga kali ganda Oh, ya ke? kan? Baru dia tahu kan? Kemudian tu, dasarkan feedback yang saya bagi tu, delay. Bila dah delay tu, maksudnya delay bukan. Jadi, saya kena teruskan buat kerja kan? Dia dah kontrak. On the spot, saya buat filem Puteri Impian tanpa skrip. Hanya uh, guideline, uh, treatment. Kemudian tu, Puteri Impian pula dapat sambutan, buat Puteri Impian 2 kan? Kemudian tu, baru dikembalikan saya dengan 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 senario dan dibuat mengikut acuan yang saya saya tahulah maka itu senario di movie jadi macam tu mengenai adik-beradik punya inilah hubungan adik-beradik lah kemudian tu mendapat sambutan Alhamdulillah macam kan, baru saya dapat 3, 3 ke 4 juta ketika tu Besarlah dengan bajet yang yang 1 juta Termasuk masuk promo kemudian tu diminta pula saya sambung waktu zaman gawat waktu, waktu waktu tu filem senario yang pertama saya buat pada tahun 98 satu tahun sebelum uh, 99 tu waktu tu kami semua orang kata peng penggiat filem ataupun satu Malaysia tu menghadapi satu situasi di mana kami menghadapi kegawatan ekonomi. Alhamdulillah ketika tu saya tak efek sangat. saya lah pengarah filem yang berjaya waktu tu. Ah ya, itu tu. Jadi apabila benda tu mendapat sambutan kemudian tu uh, 90 tahun 2000 lah tahun 2000 saya buat senario lagi berdasarkan daripada pengalaman saya batu gawat tahun 97 98 saya jual kereta dan kereta saya dilarikan tanpa menukar apa ditukar nama. So, Ker kereta tu saya carilah sampai ke sampai ke Ipoh, sampai pergi ke Pinang, pusing tau pergi -geri, pergi Kota Baru jumpa di Terengganu. Jadi ilham daripada pengalaman tu tu yang saya jadikan sikit sen senario lagi tu, mencari kereta tu, menjejak kereta kan. Kereta saya dicuri. Alright lah, alhamdulillah hasil daripada pengalaman tu uh, dijadikan filem, filem tu mendapat perhatian. Dan selepas saya buat senario lagi, saya dibawa berjumpa dengan seorang pegawai tertinggi Mindef uh, yang mana se sebelum tu saya telah mendapat pengkabaran daripada suatu khabar lah sebuah filem bersejarah berjudul Latenan Anan akan diterbitkan oleh pengarah demikian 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 kata oh untung dia pengarah ni satu hari aku nak buat filem yang macam ni jugalah tapi tiba-tiba dipanggil saya untuk meeting dia nak tawarkan saya nak buat Latenan Anan saya cakap tu orang ketika itu saya belum sedia ini satu filem yang sangat besar yang pernah di di dirancang di filem ni daripada tahun 50-an 60-an fail 70-an fail Tujuh serah pada aku eh ni satu amanah yang berat saya tolak sebab saya baru saja membuat filem komedi sewil berjodoh Sinero lagi untuk nak buat filem yang tu waktu tu kita dah ada filem Cinderella list kan Cinderella list tu Pira, uh, uh, Steven Spielberg nak buat Cinderella list tu kepala dia sejak se, setahun dua tahun tumpukan benda tu ini lebat buat, buat buat cerita kelakar lepas tu nak buat cerita epik kata saya tak ready saya tolak Kawan itu tu kata okay fine kalau tolak kita akan pergi India kita akan menawarkan pengarah daripada India untuk nak buat filem uh, Dia enam kenapa? Tahu apa pengarah dah Oh, sebab kita anggap pengarah Malaysia tak sanggup nak buat, tak berani. Oh, jangan nak cabar aku, kan? Saya pantang ni cabar. Okey lah, aku buat lah kat sini. Tapi kena buat crash course lah. Crash course maksudnya pergi, diorang bawa saya pergi tendak, tendak camp kat Melaka melihat kau macam mana lotopan yang betul-betul meletak semua peluru-peluru meriam -peluru apa semua itu daripada peluru and ammunition yang yang nak expired. So, saya merasakan situasi peperangan yang sebenarlah kan. Memang berdebar lah kan. Jadi, terpaksa saya, saya orang kata evolve kan secepat uh, mindset saya tu untuk filem perang hero ini satu tanggungjawab besar maka itu jadilah Lieutenant Anand Alhamdulillah nasib baik dia punya crash course tu menjadi jadi sebaik waktu tayang waktu tengah membuat live Anand tu tayang Anan lah lagi box office pula benda tu jadi tengah-tengah buat live Anand tu grand billion call jom kita buat senario lagi-lagi senario eh kita buat senario lagi satu cerita apa aku nak buat ni ok sebelum itu pada awal 90-an saya pernah buat skrip untuk adik saya berjudul Canai Canai ni ialah mengenai cerita ada satu ketika zaman tu ada siswa siswa mengganggu kita kita ada orang kata ramai siswa ayah yang lepasan universiti apa yang tidak mempunyai kerja yang kemudian tu saya kata... kau kena inovatif tak sempurna kau kerja engineer kau minta kerja jadi engineer jadi dalam cerita tu adik saya mengarahkan lakonan Azman Nabusan Nasir Piramli Aziz Pak Aziz Sata... daripada cerita tu yang yalah saya tengok cerita tu, adik saya buat tu walaupun skrip pada saya saya buat tu saya kata tak sampai piawaian dia tu apa yang saya kendaki tak apalah aku buat balik dengan orang kata approach baru tis baru maka itulah jadi lagi-lagi uh, lagi -lagi, uh yang mana selepas so, kejayaan uh, scenario the movie uh, scenario lagi kali ni saya nak pastikan saya juga ada share dalam filem tu saya mendapat pinjaman daripada uh, daripada bank RM400,000 dan saya minta produksi grand billion tambah RM50,000 lah RM800,000 lah saya kata RM800,000 tak bayar rm juta sebab saya syuting kat depan office TV3 cerita warung cerita tu kecil ya eh? kecil tapi kita menggunakan popul, uh, popularity scenario yang sedia ada jadi kita show dah dengan dengan harga RM800,000 dengan apa semua every, everything goes so well bila filem tu siap apa bila pelancaran filem tu nak tayang apa semua tiba-tiba syarikat produksi yang satu lagi mengatakan oh filem ini berharga RM1.5 juta saya tanya kenapa boleh naik harga oh ni pasal kita ada promosi apa semua kan dia kata habis macam mana share saya share awak turun lah dia jadi turun Dia bantuk pilih dia jadi turun Marah saya kan Jadi apabila filem tu berjaya Dah saya dah tak nak buat dah Senario dah Mengajuk Saya pun recommend lah uh, Arwah Muhammad Khalid Untuk nak nak buat Itu first movie Langguana nak dia buat Jadi nak nak jadikan cerita Lepas Langguana tu Dia nak panggil saya balik Saya meletak harga yang tinggi Nak panggil aku boleh Bagi aku harga gini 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 Dia bagi harga tu tadi, Tapi marah tu masih meletak luap tau Jadi kalau tengok opening uh, Sinado XX tu belum ada gambar logo tu kan Lepas tu Wah, Roket tu pencet <laughs> <laughs> Jadi simbolik kan. <laughs> Lepak kan geram lah kat situ kan. Tapi dulu, dululah dulu. Lepas tu Alhamdulillah berjaya juga. Jadi nak juga saya, saya buat. Saya buat pun tu senario yang Masita. Senario Masita tu memang selepas pengalaman mana, pengalaman senario XX. Ke, saya cakap terus terang untuk uh, senario pemburu Masya Masita tu saya buat dengan separuh hati. Jadi kesan dia itulah. Apabila kita buat benda separuh hati tu kita tak jadi gambar tu. Akan jadi separuh masak juga Itu silapnya lah. Apabila kita nak kita setuju pun kita kena buat betul-betul. Yang akibat kalau kita buat separuh hati. Mata-mata. Macam cerita Piramli asa aku siapkan cukup lah. Orang tak tahu masalah kita ketika itu. Tapi apabila tu orang, orang tengok hasil karya tu orang akan menilai kan. Itu yang kesan tak baiknya tadi apa saya nasihatkan kepada rakan-rakan yang lain tu apabila nak berkarya, kalau rasa tak boleh buat buat, buat tak nak buat jangan buat. Pasal kalau dibuat juga takut filem itu filem lah kalau drama okay lah sekali tayang kalau orang tak tengok lagi. Filem tu akan diulang-ulang ulang-ulang ulang kalau buruk sampai sampai bila-bila orang tengok benda yang buruk tu maka tu apabila saya buat SX-3 lepas tu filem tu saya benam kan <laughs> saya tak bagi orang lain tunjuk saya tak tunjuk orang lain lagi dah station TV semua minta OTT semua minta saya kata tak boleh dah biarlah saya rugi apa semua saya tak nak lah orang tengok kerja saya kat so. situ hmm. tapi seronok lah kerja dengan budak-budak senario ni <laughs> ah, Seronok. Itu yang saya boleh jawab seronok. Yalah dulu-dulu, dulu-dulu masing-masing kan hyper kan tu kan. Dia penat lah, penat. Tapi ketika pemikiran dia penat lah. Jadi dia macam orang puasa kan. Orang puasa sepanjang Ramadan kan tu. Bila masuk air raya tu, oh dia raya sakan lah kan itu. Jadi waktu pemikiran dia tu memang sedikit uh, huara. Tapi yang penting tu lah hasilnya lah. Kita kena sabar je lah. <tuh -tuh.